Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin hadirat muslimin muslimat, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Haji bersama kita pada malam ini. Sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita meneruskan siri kuliah tazkirah peringatan untuk diri kita bersama, insyaAllah. Membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala daripada surah Muhammad, surah ke-47. Jadi pada minggu ini insyaAllah kita berada pada ayat yang ke-31. Ayat 31 insyaAllah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Muhammad, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ayat 31. Qala ta'ala wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ. Maksud daripada ayat ini, dan kami akan menguji mereka sehingga kami mengetahui di antara mereka itu mujahidin, yaitu mereka-mereka yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, dan juga untuk kami mengetahui adakah di antara mereka itu orang-orang beriman yang sabar, dan kami uji untuk mengetahui akhbarakum, hal-hal keadaan mereka. Jadi Allah Subhanahu wa taala, kalimah yang paling penting sekali dalam ayat ini adalah al-bal. Perkataan al-bal, alif ba lam waw, asal untuk kalimah al-ibtila. Rasul dia baca bismillah. Tiup. Okay, jadi kalimah yang paling penting adalah al-ibtila. Dan demi sesungguhnya kami tetap menguji kamu, wahai orang-orang yang mengaku beriman, sehingga ternyata pengetahuan kami, Allah Ta'ala nak pastikan ternyata pengetahuan kami, sehingga kami tahu maksudnya tentang adanya orang-orang yang berjuang di kalangan kamu dan orang-orang yang sabar di dalam menjalankan perintah kami. Jadi Allah Ta'ala nak uji di antara orang yang beriman kepada orang beriman. Ini ujian bukan kepada umum manusia, ujian khusus untuk orang yang dah beriman pun ada ujian juga. Okay? Macam kita belajar lah kan, walaupun pensyarat tahu kita memang belajar, pergi library tiap hari, tapi dia test, adakah pergi library tidur, kalau datang kuliah dia tidur dan sebagainya. Jadi dia buat test, assessment. Ini adalah assessment Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang telah beriman, sedia ada beriman, dah ada keimanan.
sehingga kami dapat mengesahkan benar atau tidaknya berita-berita tentang keadaan kamu. Jadi Allah Ta'ala nak tahu tentang amalan tersebut, maka Allah Ta'ala adakan ujian. Seperti saya sebutkan tadi, kalimah al-bal, okay? Tak sempat saya nak cari balik. Maksud dia al-ikhtibar. Adakan ikhtibar. Ikhtibar ni ujian lah, ujian, percobaan. Dan di sini mufassir dia ambil kalimah al-ibtila, asal daripada kalimah. Jangan pula kita confuse dengan bala kan. Apalagi dalam bahasa Melayu kita, bala ni, bala artinya bukan ujian, tapi satu perkara yang buruk akan berlaku dah. Kita kata ini satu bala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam konteks kita menggunakan perkataan tersebut dalam kehidupan kita, betul lah. Okay. Bala kita nak rujuk ianya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya bahasa Arabnya adalah satu ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, bukan bala itu semata-mata perkara itu mestilah buruk sahaja, bukan. Jadi sebenarnya dalam Al-Quran Karim lebih daripada 10 perkataan walana beluwannakum 2 kali disebutkan dalam Al-Quran Karim. Kalimah itu sajalah, walana beluwannakum sendiri. Tapi liyabluwakum, ibtila, liyabtaliya, okay? Perkataan-perkataan yang serumpun dengannya, asal mushtaq perakata ataupun kata itu asal daripada al-balu itu banyak kali disebutkan, lebih daripada 15 kali dengan menggunakan ayat-ayat yang tidak sama. Liyabluwakum, okay, ayyukum ahsanu amala dan sebagainya. Kita akan sebutkan kejap lagi insya-Allah. Jadi al-ibtila itu maksudnya al-amru wan nahyu fi taklif. Itu suruhan dan larangan dalam kita menjalankan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala suruh mencari ilmu, kita mencari ilmu. Okay, Allah Subhanahu Wa Taala suruh untuk kita melakukan semua arkan al-Islam, kita mendirikan ataupun menjalankan perkara tersebut kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang dimaksudkan dengan al-amru wan nahyu fi at-taklif. Seperti yang saya sebutkan tadi, kalimah ibtila ini dalam surah Al-Baqarah ayat 155, qala ta'ala walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was thamarat wa basyiri as-sabirina. Artinya, dan kami akan uji mereka ini dengan sesuatu yang berbentuk ketakutan ataupun kelaparan ataupun kekurangan daripada harta benda ataupun jiwa raga, wathamarat, ataupun hasil-hasil buahan mereka. Okay, ini yang berlaku kepada kehidupan kita seharian pun. Sebab itulah ayat-ayat terakhir daripada 155 surah Al-Baqarah, Allah Ta'ala kata wabasyiri as-sabirin, maka berilah khabar gembira kepada mereka-mereka yang sabar menghadapi ujian-ujian tersebut, yang berupa apa? Yang berupa ketakutan, kesakitan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan buah-buahan hasil tanaman dia. Okay? Dan dalam menerangkan maksud ayat 165, ada kisah sebenarnya yang berlaku bila mana seorang sahabiah ini, Rasulullah bila melalui kawasan perkuburan, ada beberapa muslimat, okay, yang sedang menangisi, okay, sedih dengan pemergian ahli keluarga dia. Jadi dia sebenarnya sebelum kedatangan Islam, orang Arab ni dia suka untuk menangisi kematian ahli keluarga dengan secara bersungguh-sungguh. Memang bunyi yang kuat. Okay? Saya sendiri pernah, bila mana kita pernah pergi mendaki ke Sultan, okay?
Dan ini Kak Sudah. Jadi mereka ni orang Arab jugalah. Okay? Ada kehidupan Arab. Jadi kita dengar tangisan dia tu, okay? Dengan tangisan yang sungguh kuat. Dengan bunyi-bunyi, dia buat bunyi siap dengan bunyi-bunyi lagi. Okay? Macam kalau kita dalam budaya kehidupan kita, orang Cina kan, dia upah. Tak, dia upah satu bas orang yang khusus untuk menangis kepada si mati. Menangis kan? Menangis. Tanda kesedihan. Ahli keluarga yang dapat terima harta relax aja kan. Sebab dia dah upah dah, dia tak letih lah untuk menangis. Sebab dia dah upah orang lain. Okay? Jadi budaya orang Arab pun begitu juga. Bila mereka menangis ni, kita dengar terasa macam gerul. Relax sangat. Jadi saya dapat saksikan macam mana kan mereka menangisi di hospital, menangisi kematian ahli keluarga mereka. Itu yang berlaku. Jadi bila mana Rasulullah melihat keadaan tersebut, Rasulullah nasihatkan supaya bersabar. Okay? Rasulullah kata, ittaqillah wasbir. Ittaqillaha wasbir. Takutkan Allah, wahai si fulana, wahai perempuan. Okay? Dan teruskan bersabar. Lepas tu perempuan tu, kebetulan dia tak tengok pun siapa yang bercakap, dia dengar je perkataan. Okay? Lepas tu dia kata, maksudnya, kamu tak apalah kamu kata macam tu, tapi kamu tak tahu apa yang aku sedang hadapi dengan kehilangan ahli keluarga tu. Nah, kalau kamu tak tahu cerita, sebab itulah kamu tak menangis. Kalau kamu tahu, mungkin kamu menangis macam aku juga. Jadi Rasulullah pun tersenyap. Okay? Terdiam Rasulullah SAW. Terdiam. Jadi para sahabat Ridwanullah alaihim yang berada di sisi Rasulullah kata, wahai perempuan, kamu tak tahu kan, orang yang bercakap itu adalah Rasulullah Nabi Muhammad SAW. Bila mana dia pergi jumpa Muhammad, dia kata, aku minta maaf sebab aku tidak tahu siapakah yang bercakap tadi. Jadi sebab itulah kalau kita mengambil faedah, okay? Rasulullah SAW di sini menjawab, innamas sabru 'inda sadmati al-aula. Sesungguhnya kesabaran ketika menghadapi sesuatu kesusahan adalah perkara yang paling baik sekali. Pun begitu, walaupun kita sedang menghadapi ancaman, dugaan dan sebagainya, ubat yang paling baik sekali ialah sabar. Sabar. Okey? Untuk bersabar. Itu ayat 155 daripada surah Al-Baqarah, yang kalau sambungan 166, alladzina iza asabatuhum musibah, apa dia? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi ini adalah satu ajaran daripada Allah SWT. Macam mana kamu nak sambah kesabaran tersebut, kamu mesti tahu bahawa segala musibah yang berlaku, segala ujian yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita, kecil ke ujian tersebut, besar ke ujian tersebut, senang ke ujian tersebut, susah ke ujian tersebut, semuanya adalah balik kepada kembalinya kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah bukan hanya kita ucapkan inna lillahi bila dengar orang mati saja kan. Orang yang sakit kaki pun kita telefon kawan kita, assalamualaikum, telefon mak kan, assalamualaikum mak, sihat kan? Mak kata tak sihat. Kita pun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mak kata kamu jangan doakan aku untuk mati. Jangan kamu dekat telefon dah. Bukan begitu, okey? Jadi kalau kita tahu, kita mengajarlah dia, kita kata inna lillahi itu maksudnya kepada Tuhan hanya kita mengembalikan segala ujian yang diberikan terhadap diri kita untuk menguji hamba-hambanya yang bersabar menghadapi ujian tersebut. Muslimin muslimat, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu maksud kalimah al-bala. Dan kalau bala, dalam kalimah lain Allah SWT sebut juga bala mubin, balaan. Okay? Itu adalah maksud dia ujian yang besar. Sewaktu kita menghadapi suasana atau keadaan yang tertentu. Sebagai contoh lagi, okay? Dalam surah Al-Ahzab, keadaan yang sama, keadaan di mana ayat-ayat ini diturunkan dalam nak menunjukkan tentang keadaan orang yang berjuang di jalan Allah SWT. Apalagi ujian tersebut adalah sedang menghadapi musuh bersenjata
yang boleh mengakibatkan kehilangan jiwa raga, harta benda dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu wa taala juga Allah SWT sebutkan hunalika tuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Di sini maksudnya Allah SWT dalam keadaan perang tersebut Allah menguji juga orang yang beriman. Hunalika, pada waktu itu, pada keadaan tersebut, ubtuliya al-mu'minun, orang yang beriman itu telah diuji. Ubtuliya maksudnya telah diuji. Siapa yang diuji? Orang-orang yang beriman. Hunalika ubtuliya al-mu'minun wa zulzilu zilzalan syadida. Mereka akan terasa dengan keadaan peperangan tersebut, satu keadaan yang bukan senang untuk dihadapi. Begitu juga Allah SWT di sini sememangnya telah menguji kesabaran orang beriman. Bila mana mereka bersabar, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan tentera-tentera Allah untuk membantu mereka di dalam menghadapi peperangan tersebut. Itu adalah di antara sifat keadaan macam mana Allah Subhanahu wa taala nak uji. Jadi kalau kita balik kepada ayat ini, wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin wala nabluwa akhbarakum. Jadi di sini Allah SWT kata, aku nak uji kamu sehinggalah hatta. Kalau hatta ini dalam bahasa Arab bukan dia bermaksud al-intiha ataupun sesuatu itu akan selesai. Kalau kamu buat itu maka selesai. Jadi Allah Ta'ala tak katakan wala nabluwannakum, tak, tadi kami uji mereka. Kemudian lepas ujian tersebut, bila kami dah tahu orang ini mujahidin betul, bekerja jalan Allah, orang ini dah sabar, selesai masalah. Bukan begitu. Bukan bila mana dah ada orang yang bersabar, dah ada orang yang bermujahadah di jalan Allah SWT, maka selesai. Seakan kalau kita hari ini Rasulullah dah menyampaikan, para sahabat pun dah menjadi pendakwah, dah ada golongan sana menyampaikan dakwah, jadi kita selesai kerja kita, tak ada masalah dah. We can get relax, boleh relax. Tak, bukan maksudnya begitu. Jadi ujian itu masih lagi bermaksud berpanjangan. Berlangsung. Ujian tersebut masih lagi berlangsung. Jadi kalimat hatta tidak memberi makna hinggalah. Daripada situ daripada member ke sana, bila kita sampai tempat tersebut selesai. Bukan begitu. Jadi ujian ini tidak selesai bila mana telah ada para pejuang dan mereka yang bersabar. Dan Allah Subhanahu wa taala, bila Allah Subhanahu wa taala sebutkan tadi wala nabluwa akhbarakum, sebelum itu hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirin, kalau kita terjemahkan, kami berikan ujian kepada mereka orang beriman ini sehingga kami dapat mengetahui. Hatta na'lama. Jadi bukan kata hatta alimna, sehingga kami telah mengetahui, bukan. Sehingga kami mengetahui. Ini kalau kita terjemah secara terjemahan bahasa kita saja, kita anggap bahawa ilmu Allah Subhanahu Wa Taala ni dia nak kena uji dulu baru dia tahu kita ni benar ke tidak. Begitu kan? Seakan kita boleh terjemahkan macam tu. Kalau belum diuji, tak tahu lagi orang ni betul ke tak. Sebenarnya ilmu Allah ini sifatnya ilmu bil ghaib. Allah SWT dah mengetahui perkara yang akan berlaku. Sebab itulah perihal hari kiamat, banyak ada Al-Quran Karim tentang hari kiamat. Bagi kita hari kiamat ni perkara yang ghaibiyah, benda yang kita tidak dapat lihat. Tapi telah dipertontonkan macam mana apa yang akan berlaku pada hari kiamat, keadaan-keadaan yang akan dihadapi oleh orang yang beriman, orang yang tidak beriman, diazab dan sebagainya, diberikan kepada orang iman dengan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu adalah ilmu ghaib. Begitu juga ilmu ghaib atau nama lain di sini adalah ilmu syahadah. Ilmu syahadah. Allah SWT dah tahu. Karena Allah mengetahui siapa yang tergolong dalam mujahidin dan sabirin sebenarnya. Dia nak uji para sahabat ridwanullah alaihim. Dia tahu dah antara para sahabat yang hidup bersama Rasulullah ada yang munafikin,
ada yang bermuka-muka. Nah, kita sebelum ni kita kata orang munafik pun dia memang bersama, dia boleh duduk semua dalam semua keadaan, tetapi dia akan balik kepada kemunafikan dia selepas dia sama ada menghadiri majlis ilmu dan sebagainya. Kenapa? Kerana sifat nifak itu tidak dibuat daripada diri dia. Tapi tak apalah, ini adalah sebagai satu cara kita untuk purify kan, untuk mensucikan diri kita, berada dalam majlis untuk berzikir kepada Allah SWT, mengingat Allah SWT melalui ayat-ayat Allah SWT. Jadi sebelum itu saya nak sebutkan hatta tadi, dalam bahasa Arab dia panggil lam. Sebenarnya hatta itu bukan bermaksud intihad ataupun terhentinya sesuatu perkara, bahkan ianya adalah illah, lam at-ta'lil. Sebab itu maksud maksud dalam bahasa Melayu tadi kita kata kami, dan sehingga kami dapat mengesahkan. Tafsir dia tersenang, sehingga kami dapat buat pengesahan. Benar atau tidak? Itu maksud sehingga kami tahu itu ditukar dengan sehingga kami dapat membuat pengesahan. Jadi bukan ilmu tersebut supaya kami dapat tahu. Supaya kami dapat tahu antara mereka siapa yang sabar, siapa yang mujahidin sifatnya. Bukan begitu. Tapi artinya adalah sehingga kami dapat mengesahkan benar atau tidaknya berita-berita tentang keadaan kami.